Okey. Minta rumah. Boleh ada masa dah suntuk. Saya satu poin saja lagi. Sila. Yang Muhammad Datuk. Satu poin saja lagi. Sila. Oh, must change lah. Please. We want to change the culture in the Dewan. Right? You nak bercakap, we keep quiet. Okay. Pasti salah guru pun tak we boleh dengar ini. Teruskan. Pasti salah. Satu when kita point. Bercakap, please. Give a chance to speak. Tak ada masalah. You nak bercakap beberapa jam pun, kalau speaker benarkan, go ahead. We are prepared to listen. You know? Ini soal lompat parti ni. Huh? Apa dia? My point is very general, very big scope. You all very sempit. Tahu tak? Sempit, otak sempit. Otak kecil. Tahu tak? Tak berani buat benda yang lebih besar. That's why opposition, you people, DAP, tak dapat sambutan. Tak dapat sambutan. I mark for you. Now we have an election. Ini suar UMNO nak election cepat. Okay, let's have pasal lah, lompat parti bukan DAP. Suar nak election. Perdana Menteri tak nak election. You want early election? Okay, let's do it. Perdana Menteri tak nak pilihan raya. We'll see. You all dah banyak tipu. Pergi Indon lah, kesian lah. Pergi Indonesia lah, kesian lah. Pergi Indonesia lah. Pergi berenang lah, berenang kat Indonesia lah, kesian lah. Balik kepada poin satu. Baik, saya salah. Masih datang. No, I was trying to say. Nanti speaker masa, speaker masa. Kasar, you tak tahan. Terima kasih. Ini nanti belum lagi. Ini saya nak gulung ni. Baik. Nak gulung. Betul speaker. Ais 30 saat. Lelong ah, bukan gulung, lelong, lelong, lelong. You tahu tak? Ini lompat parti sebab apa? Pemimpin dia yang buat hal. Dr. Mahathir pemimpin lompat sana, lompat sini. Betul tak? Betul tak? Langkawi lompat sana, keluar daripada UMNO, masuk sana, masuk sini. He's one of them. Lagi siapa? Ini Boddington pun serupa juga. Bila kena apa nama ni? Apabila dia menghadapi masalah, Boddington tak lompat. Dia tubuh parti. Padang Serai. You shut up. Pasti salah ada sign lah. Pasti salah. Pasti salah ada sign lah. Cek fakta. Polisian kena pecat. Pasti salah. Polisian kena pecat. Bukan lembab parti. Polisian kena pecat. Pasti salah sign lah itu. Apa dia tu? Pasti salah. Buat masa. Baik. You know your place lah. Know your place. Understand or not? Yeah. Okay, ini salah. Dah kena dua hari, keluar kena dua hari pun masuk juga lagi. Okay. Why is okay. Pasir Salak, masih dah habis eh? Terima kasih, Pasir Salak duduk. Baik. Okay, baik. Terima kasih. Ini budaya nampak? If they don't change, okay. Parlimen ini akan jadi macam itulah yang masa akan datang. Terima kasih. No? Look into the mirror. No, what are we going to do? Look into the mirror, please. We're going to do. We're going to the rakyat to change you all. Well done. Change. Yeah. I promise you. Apa terbuat atap kalau gitu? We'll campaign. Jangan terbuat atap lah. You come to Pasir Salak and see whether you can win. Okay, come to Pasir Salak. Baik. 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 Terima kasih. Dah. Baik. Okey. Baik. Ahli berhormat, terima kasih Pasir Salak, terima kasih yang berhormat. Sekarang saya jemput yang berhormat Hang Tuah Jaya. Lepas Hang Tuah Hang Jebat. Hang Jebat pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ini semua pengacau ni semua. Datuk, jangan cakap kacau. Baik, terima kasih Pasir Salak. Jangan bagi muka ni semua. Baik, terima kasih. Gantung luar. Tua keluar. Ya. Pengecut. Pasir Salak, Hang Tuah Jaya on kan? Hang Tuah Jaya, tolong bagi pantun satu kat dia. Datuk, Datuk ada betul. Teruskan. Pasir Salak, ambil masa 15 minit. Saya tak adil kalau saya 10 minit. Saya ucap terima kasih pada Datuk Malam Betul dan juga Pasir Salak kerana menghiburkan kita selepas daripada makan tengah hari dan menunggu. Anak sini. Kang, kepala tu dah botak. Nanti botak lagi, kang. Ini perkataan yang tidak berparlimen. Okay. Tarik balik botak.
Nanti kita botakkan mata tahu tak? Bukan kepala tu je. Pasir salah. Botak banyak fikir. Nanti betul. Coach saya speaker. Pertamanya nak nak sebut pada perhatian speaker ya. 36 tu. You want to see? Oh ya. Tak tak. Ni. Di depan kita sekarang ni menteri dan timbalan menteri yang isu berkaitan dengan undang-undang ni tidak ada.